Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillah kita bertemu lagi di dalam rancangan Apa Cita Koma dan sekali ni kita berada di Pusat Pendidikan Al Barakah di Dewan Anwar Maktab Pusat Pendidikan Al Barakah Kampung Manjoy Ipoh. Dan Alhamdulillah tuan-tuan yang saya muliakan dalam bulan Ramadhan yang barakah ini. Eloklah kita uh, mengeratkan Selatur Rahim. Dan salah satu cara mengeratkan Selatur Rahim adalah dengan salam. Adalah dengan memberi salam. Memberi salam. Ifsyahus salam. Ifsyahus salam. Mendaklah kita memberikan salam berjabat tangan. Kita panggil bersalam. Ha, bersalam ni kadang-kadang ada, -ada dua maknanya. Salam tu maknanya salam lah. Ha, salam lah sikit. Kadang-kadang ha, yeah. kita suruh anak cucu kita salam dengan orang tu. Ha, salam dengan Salam dengan ha, orang Salam. Dan yang keduanya salam di dalam bahasa kita yang yang betulnya ialah... ...memberi salam ataupun menjawab salam dengan lafaz. Assalamualaikum. Tapi kadang-kadang bila kita bagi salam tu dia kata nampak macam... ...yalah ustaz akan salam kan. Lepas tu kita yalah kan. Yalah apa katnab. Uh, kita ialah good morning. Sekarang dia tak panggil salam dah. Hi guys. Hello guys. Ah uh, ni bahasa bahasa sekarang ni. Kalau kita sebut good morning, okey, kalau kita sebut sebut salam sejahtera, selamat pagi, selamat petang, yang petang je selamat kita boleh tentu. Pahala sebut tak dapat, tetapi kalau kita memberi ucapan salam, dia akan dapat pahala. Ada lagu tak? Ada. Apa tak ada pula kan? Ha, bila sebut salam, adalah lagu dia. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Kepada anda semua. Moga bahagia. Awal-awal perkataan ialah salam. Itu yang terbaik. Sebab tu kalau kita nak bagi ucapan. Perkataan pertama, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barulah yang lain. Ha, setengah orang dia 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 bagi ucapan yang lain dulu. Ah, ha, itu tak apa cantik lah. Kalau kita misalnya mencarah ke buat ucapan ke. Terima kasih kepada pengacara majlis. Kepada yang berbahagia. Oh, nampak tu kan ucapan tu. Kepada ketua kampung Semerah Padi dan seluruh kepimpinan kampung kepada imam-imam kepada semua tetamu ya yang datang jauh dan dekat assalamualaikum ah, nama last sekali baru salam tak kena tu kat zoom udah 5 minit bercakap yang dihormati yang dihormati yang dimuliakan yang dikasihi yang jauh di mata dekat di hati last sekali assalamualaikum tak kena awalul kalam Awal-awal perkataan ialah salam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin ha, Itu Baik, yang pertama Yang kedua, tuan-tuan yang saya muliakan Kenapa yang disuruhkan kita Memberi salam Kerana itu adalah ucapan yang mendatangkan pahala Ucapan yang mendatangkan kasih sayang ucapan yang menghilangkan perasaan besar diri ucapan yang menghilangkan perasaan sombong sebab orang yang sombong dia tak akan bagi salam dia menunggu salam tapi orang yang rendah orang yang rendah diri ni orang yang rendah diri ni dia salam dulu walaupun dia pangkat besar dia pangkat kecil dia orang kaya dia orang miskin jumpa orang assalamualaikum Orang yang ada perasaan bersuadi, Ha. Nama kata nak bagi salam hidup lah. Dia menjelik. Kalau kita bagi salam pada dia, boleh tentu dia menjawab. Ha, jadi tujuan kita bagi salam, di samping kita dapat pahala, sebenarnya dia menandakan kerendahan hati kita, Tawaduknya kita, dan mendatangkan perasaan kasih sayang Sesama kita Ini kebaikan dan keutamaan daripada ussalam memberikan ucapan salam Yang ketiganya tuan-tuan Ucapan salam ini Ialah satu ucapan Yang didoakan oleh para malaikat Kepada orang yang mengucapkan salam Dan yang membalas salam tadi Okey bila kita ni tuan-tuan, kita bagi salam. Assalamualaikum. Tiba-tiba dia tak menjawab. Dia buat bodoh. Nuhin. Kata orang perak Nuhin je. Assalamualaikum. Nuhin. Nuhin je. Nuhin tu bahasa orang putih. Nuhin. Datang orang perak sebut. Nuhin je apa dia. Ha, bukan Nuhin. Nuhin. Tangan duduk di belakang. nohin. Nuhin. Tak nak buat order, buat bodoh. Itu namanya Nohin. Kita ni cakap orang perak, udah lama cakap orang putih. Cuma tak perasan. Eh, hey, kamu ni udah low cost, betul Itu low cost. Ya. Aku ni rumah low cost, kata dia. Ha, bahasa kita low cost. Datang pada bahasa Inggeris, low cost, tuan-tuan. Oh hebat kita ni. Cuma tak perasan kita cakap orang putih. Entah. Macam lah tak perasan kita cakap bahasa, bahasa Arab ni. Entah. Baik. Yang ketiga, malaikat akan menjawab salam pada orang yang tak nak menjawab salam. Bila saya bagi salam pada Kak Sum, Assalamualaikum. Assalamualaikum Kak Sum. Kak Sum buat bodoh. Nuhin je. Maka salam saya tu dijawab oleh para malaikat. Dan Kak Som yang tak nak menjawab salam tadi setan menjawab untuk Kak Som. Ha, sebab tu tuan-tuan bagi salam dan jawab salam. Kenapa? Yang keempat kerana disuruh kepada kita apabila orang memberi salam maka jawablah dengan ucapan yang lebih baik daripada salam yang dia bagi. Assalamualaikum jawab lagi bagus. Wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Ha, dia panjang. Kadang-kadang kita ni orang bagi salam panjang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kita pula yang pendeknya. Ha, jadi tuan-tuan, kita nak tengok tadi. Apa lagi kelebihan tentang salam, berjabat salam. Kita rehat seketika. Kita jumpa selepas ini. Assalamualaikum. Tanya hati. Apa kabar kekanda jantung hati Bila sudah berjumpa rasa bagai di syurga Bahagia dalam dada oh, Lama tak dengar lagu P. Ramlee tu kan? Ustaz sambung lagu Ustaz. Waalaikumsalam jawab hamba ha, Itu P. Ramlee pula. Lapang rasa di hati tak terhingga. Kan seronok tuan-tuan bila kita memberi dan menjawab salam. Salim tersenyum, salim bergembira. Datangkan keseronokan, datangkan kebahagiaan kepada kita. Dengan ucapan salam itu mendatangkan satu perasaan kasih. Daripada tak kenal, jadi kenal. Daripada tak mesra, jadi mesra. Dengan satu ucapan saja. Nama dia ialah Assalamualaikum. Dan Assalamualaikum itu merupakan satu perkara, perkara yang melibatkan doa. Salam sejahtera ke atas kamu. Doa tu salam sejahtera ke atas kamu. Maka kita pun menjawab salam sejahtera ke atas kamu juga. Disertai dengan rahmah dan keberkatan daripadanya. Doa. Bayangkan pada masa itu malaikat mengaminkan doa-doa kita. Dengan ucapan salam tadi. Baik, tuan-tuan yang saya hormati. Yang tadi kita sebut, yang kita dah sebut tadi ialah memberi salam. Kemudian memberi salam itu kita susuli pula dengan yang keduanya. Iaitu berjabat salam. Ataupun berjabat tangan. Cuma kita kena ingat. Berkara yang berkata, berkaitan dengan salam ni. Yang pertama tadi saya katakan tadi. Rasulullah kata kalau kita bersalam memberi salam. Jawab salam lagi bagus daripada dia yang bagi salam. Panjang lagi. Atau Ustaz macam mana kalau salam tak betul Ustaz? Macam mana yang salam tak betul betulnya? Assalamualaikum. Ha, itu selalu pergi rumah orang. Menyebut kat kahwin. Pergi kat kahwin. Assalamualaikum. Assalam. Oh, Assalamualaikum. Panjang pula kum dia tak apa. Ini bukan ayat Quran. Ini bukan waktu semayang. Okay. Kalau semayang, dia kena jaga. Salam yang pertama tu. Assalamualaikum warahmatullahi ha, Yang tu kena betul. Jangan pula. Assalamualaikum warahmatullahi Jangan. Itu salam yang pertama tu. Salam kedua tak apa. Yang memberi salam yang pertama lepas tahiyat. Nak, nak semayang keluar, nak semayang tu. Ha, itu wajib betul. Kadang-kadang kita. Innaka kahamidun majid. Assalamualaikum. Tak mau. Assalamualaikum. Jangan habis inna ka majid. Salam. Salam. Tak mau. Dia assalam. Dia tak boleh panjang pula. Kum. Assalamualaikum warahmatullahi Tak mau. Kalau semayang kena betul. Assalamualaikum warahmatullahi Kena betul. Tapi kalau kita di luar-luar luar ni. Orang datang rumah. Assalamualaikum. Semekum. Yang tu lagi dahsyat. Semekum bagi dia. Atau dia buat apa? Semelem lah. Itu eh, tak kena salam. tu tak betul. Assalamualaikum. Bukan semekum. Ada yang lagi teruk punyanya. Selam. Aslam. Begini. Itu dalam whatsapp punya. Jadi tuan-tuan yang saya muliakan. Bagi salam elok elok. Sebab dia merupakan suatu doa. Ada ketikanya tuan-tuan Rasulullah didatangi oleh orang-orang daripada Yahudi. Dia bagi salam kepada Rasulullah dengan ucapan Assalamualaikum. Assalamualaikum. Maksudnya keburukan atas engkau. Kecelakaan atas engkau. Assalamualaikum. Bila didengar oleh anak, boleh didengar oleh isteri Rasulullah Siti Aisyah. Siti Aisyah jawab, keburukan dan celakalah pada kamu. Bukan pada Rasulullah. Ha, okay. Nabi Muhammad, bila mereka menjawab, Assalamualaikum, mereka bagi salam. Nabi jawab apa? Assalamualaikum, Nabi jawab, Waalaikum. Nabi kata, mereka kata, celakalah atas engkau. Nabi jawab, Waalaikum, atas engkau lah. Ha, gitu. Kemudian ditambah lagi oleh Siti Aisyah. Ditambah wala lagi. Ha, tentang anak kau pula. Nabi kata jangan. Bukankah aku dah balas pada mereka tadi? Ha. jadi tuan-tuan. Orang Yahudi dia bagi salam. Assalamualaikum. La tak ada. Assala tak ada la. Dia assalamualaikum. Jadi akak-akak abang-abang cuba dengar. Ada orang bagi salam. Assalamualaikum. Ada bunyi la tak? Ha, dia berkata, Assalamualaikum. Makna celaka atas engkau. Kita pula yang, wa'alaikumussalam Murah elok lah. Okay, sebab itu, kita kalau ada orang yang bagi salam jahat pada kita, maka kita pulangkan balik kejahatan tu pada dia. Baik. Kemudian kita tengok tentang haa, Nabi SAW. Apa sifat Nabi SAW. Baik. an Bara bin Azib. Radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ma min muslimaini... yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahum ma qabla ayaftariqa ayya tariqa Baik nabi kata qabla ayaftariqa rawahu Abu Daud Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Tidak ada orang dua orang muslim yang berjumpa lalu keduanya berjabat tangan melainkan diampunkan bagi mereka berdua sebelum mereka berpisah. Jadi tuan-tuan kita masuk dalam kelas, masuk dalam masjid jumpa, kita salam. Assalamualaikum. Dia menjawab waalaikumsalam. Maka Allah ampunkan dosa kedua-duanya sebelum mereka berpisah. Ha, sebab tu jom rajin-rajin bagi salam dan rajin-rajinlah menjabat salam supaya Allah ampunkan dosa kita kita berehat seketika. Assalamualaikum. Salam hamba ulur tanda ingatan. Ah tuan-tuan tak lama lagi kita dengar lah lagu itu. Itu tanda-tanda nak raya tu. <laughs> Okey, apa apa pun puasa dulu raya kemudian ya. Ah ni raya dulu. Puasa tidak tuan-tuan. Baik, kita dah sebutkan tadi tentang bersalam tentang memberi salam. Ada satu lagi hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu ma qissatun qala fi'a fadanauna minan nabi sallallahu uh, alaihi wasallam. Fa qabbalna yadahu. Rawahu Abu Daud juga. Baik. Daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu ma disebutkan dalam satu kisah yang panjang kata dia faqabbalnahu yadahu faqabbalna yadahu lalu kami mendekati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kami mencium tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi tuan-tuan yang saya muliakan adab kita <coughs> adab kita bila berjumpa pertama saya sebutkan tadi tentang bagi salam kemudian saya sebutkan tadi dengan bersalam salaman. Kemudian jangan lupa ketika kita bersalam dengan orang, bertemu dengan orang dengan wajah yang ceria. Sebab ada orang yang salam muka masam. Ada yang salam tapi tak nak tengok muka. Ada yang salam tangan macam itu muka ke lain. Ada yang salam tapi dalam tangan macam-macam benda ada. Ada kunci. Ada kunci. Semuanya ada. Salah dengan orang. Ha, jadi tuan-tuan ini tak cantik lah. Tak ada dengan penuh jiwa dan perasaan. Ada satu lagi sifat para sahabat. Buat kepada Rasulullah. Bila berjumpa dengan Rasulullah. Apa dia? Faqabbalnahu. Kami cium. Ya dah faqabbalna yadahu kami cium tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka perbuatan mengucup tangan orang itu adalah diperbuat oleh sahabat-sahabat Nabi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam maka diambil daripada itulah tidaklah salah seorang isteri mencium tangan suaminya kerana menghormati suaminya Ataupun si suami mengucuk tangan isterinya kerana mengasihi isteri dia. Tak salah. Ha, asyik saya je cium tangan abang. Abang tak pernah cium tangan saya abang. kan? <tom> Aku malah nak cium tangan kamu bau ikan lah. belacan ni buat apa. Aduh. Tangan inilah yang ramah santan untuk abang-abang. Abang, abang, we. Tangan inilah yang duk saya ikat untuk abang-abang ni. -abang. Mulianya tangan tu. Sebab tu ada orang yang suka mencium tangan orang yang berjasa pada dia. Mak dia. Mak dia ni yang duk basuh dia, duk mandikan dia tangan ni. Mulianya tangan ni. Ada orang yang suka mencium dahi orang. Orang tu rajin semayang. Tiap-tiap hari tak tahu berapa puluh rekat. Bila jumpa dia, dia cium. Dia kucuk di Rai. yang ni selalu pengantin baru buat. <laughs> pengantin baru buat. Amboi, kan? Lepas-lepas tu penampau yang dapat. Waktu akak nikah, dia kucuknya dahi lah, apa lah. Batai ayo semayang, kata dia. jadi tuan-tuan kalau jumpa orang alim, abang-abang, cium dahi dia. Kalau tak nak cium tangan dia. Sebab ada orang yang tak nak cium tangan dia. Sebab apa? Dia tak nak lah ustaz. Tak, tak apa dia pegang kita tak tahu ustaz. Eh, hey, dok lawak tu dia. Tangan orang yang berjasa pada kita. Cikgu kita. Yang mengajar siang malam pagi petang. Siang malam pagi petang. Untuk kita ni dok menulis di whiteboard. Di, papan hitam, papan hijau semuanya ada dulu ni. Dia lah mengajar kita ni. Tangan ni berjasa untuk kita. Ambil tangan dia, cium tangan dia. Pasal apa? Ngenangkan jasa dia tu. Begitu juga kita menghormati orang yang lebih tua daripada kita. Dia tak ada ngajur kita pun. Dia tak ada pula buat jasa apa pun. Tapi kerana apa? Kerana tuanya. Kerana umurnya. Maka kita hormat. Yang ni yang kita ajar pada anak. Kita ajar pada cucu kita. Mencium tangan orang yang lagi tua. Ha, salam dengan opah. Salam dengan cik. Salam dengan angak. Dulu bila budak tu dah tingkatan. Dia tak mahu dah cium dia letak tangan orang tua tu dekat kepala dia je. Dekat dahi dia. Dia tak nak cium macam ni. Letak macam tu Lagi malam gini. Ha, sekarang suami isteri dah banyak bersalam. Macam ni. Dia tak cium dengan hidung dia tak. Ambil gambar. Peace you. Nampak tu. Jadi penghormatan itu letak di sini. Hidung ni. Tuan-tuan yang saya muliakan. Kita lihat daripada sudut adab. Daripada sudut agama. Pertama daripada sudut agama bersalam memberi salam bukan perbuatan sia-sia. Sebaliknya ada pahala ada pahala. Nabi Muhammad adalah orang yang paling awal bagi salam bila berjumpa dengan orang. Dan orang yang pertama unjuk tangan untuk bagi salam dan orang yang pertak orang yang terakhir melepaskan tangan bila dia bersalam. Yang kedua daripada sudut akhlak Marilah kita buang perasaan sombong. Hilangkanlah perasaan bongkak kita dengan memberi salam dan berjabat salam. InsyaAllah dengan adanya kasih sayang yang wujud daripada bersalam ini, Allah gugurkan dosa-dosa kita dengan bersalam sahaja. Sekadar itu sahaja untuk kali ini dalam rancangan Apa Cita Koma. Kita jumpa. Lagi like insya Allah, delight us. Salam alaikum.